Pak Witan beritahu mereka sekali lagi apa yang dia nampak. Dekat sana ada beberapa makhluk yang tengah berdiri sambil pegang jeriji besi penjara dan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua, kembali lagi bersama saya Syarul. Terima kasih sebab klik video ni. Semoga yang menonton video ni ditambahkan rezeki dan dipermudahkan urusan dunia dan akhirat. Baiklah, dalam video kali ni saya akan sambung cerita Penunggu Ladang Getah chapter 2, yang mana terlepas chapter pertama. Saya letakkan link dekat bawah ni. Yang mana belum subscribe, sila subscribe sekarang dan tekan notification bell sekali. Yang nak join grup Telegram saya letakkan link dekat bawah ni juga. Nak beli lampu benang macam ni pun saya letakkan link dekat bawah juga. Mana tahu kan nak berhias hari raya ni kan. Macam biasa, sebelum saya mulakan, kita baca selawat dulu. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, jom let's jump to Rabak Seram. Malam ke-6, mereka berkemah dalam kebun getah lagi. Lepas isyak, mereka berkumpul depan unggun api sambil berbual. Pak Witan cerita tentang kejadian kemarin. Dalam kejadian tu, rupa-rupanya Pak Witan, Dian dan Logi terlambat beberapa minit je. Bila mereka sampai, anjing Pak Witan dah kejang-kejang, kena gigit beruang. Logi terus lepaskan 2 tembakan kena bahagian kepala beruang tu. Malam tu Pak Witan dengan Dian berjaga dulu. Ray dengan Logi tidur dalam kemah. Tak lama kemudian hujan mula turun. Waktu terus berlalu. Hujan semakin lebat dekat luar. Pak Witan dengan Dian duduk berjaga dekat bawah atap plastik. Mereka asyik bersembang dan bercerita tentang masa lalu. Macam malam-malam sebelumnya, suasana malam tu terasa 2 kali ganda lebih sejuk dari rumah Datuk Ray. Mendengar bunyi hujan membuatkan Ray rasa mengantuk sangat. Akhirnya dia tertidur. Beberapa jam kemudian, tiba-tiba Ray terbangun dari tidur. Dia tengok dekat luar kemah, unggun api masih menyala dekat bawah atap plastik. Pak Witan dengan Dian masih asyik bercerita lagi. Jam dah pukul 11 malam. Ray terkejut sebab rasanya dah lama dia tertidur dalam kemah. Logi masih nyenyak tidur lagi. Ray buat keputusan keluar dari kemah dan duduk bersembang dengan Pak Witan dengan Dian. Waktu terus berlalu. Kabus malam perlahan-lahan mula turun. Hujan lebat dah lama berhenti, diganti pula dengan hujan gerimis. Jam dah lebih pukul 1 pagi. Tiba-tiba terdengar bunyi ranting pokok dipatah dalam semak sebelah kanan kemah mereka. 2 ekor anjing terus menyalak. Pak Witan berdiri, kemudian suluh ke arah semak-semak tu. Namun tak ada apa yang dia nampak. Pak Witan terus memerhati kawasan sekeliling. Dian bersuara, "Mungkin ranting pokok mati jatuh kot." Pak Witan duduk semula. Kemudian Ray minta diri nak pergi buang air kecil. Dia pergi sekitar 10 meter belakang kemah. Lebih kurang 20 meter dekat depan dia ada pokok getah dan semak samun setinggi 2 meter. Selesai buang air, tiba-tiba dia secara tak sengaja tersuluh ke arah beberapa batang pokok getah dekat semak tu. Ray nampak macam ada sesuatu yang aneh bergerak dan sembunyi belakang pokok getah tu. Dia tak pasti apa benda tu. Bila dia suluh balik dekat pokok getah tu, benda tu dah tak ada. Kemudian Ray berjalan menuju ke kemah.
Tiba-tiba salah seekor anjing Pak Witan berlari ke belakang kemah menuju ke arah Ray yang tengah berjalan. Anjing tu menyalak kuat diikuti anjing-anjing lain yang berlari ke arah Ray, kemudian melepasi dan berlari cukup jauh ke belakang Ray. Ray tengok Logi dah bangun dari tidur. Pak Witan, Logi dan Dian berlari ke arah J dengan senjata api dekat tangan. Ray bertanya, "Kenapa dengan anjing Pak Wu?" Itulah panggilan Ray pada Pak Witan. Pak Witan hanya gelengkan kepala tak tahu. Logi dan Pak Witan terus berlari kejar anjing-anjing tersebut. Dian pula teman Ray balik ke kemah semula nak ambil parang dan lestik. Kemudian mereka berdua berlari ikut Logi dan Pak Witan dari belakang. Anjing-anjing tu berhenti dekat semak-semak tempat Ray nampak ada benda bergerak dan sembunyi tadi. Anehnya, anjing-anjing tu hanya menyalak dari luar semak, tak berani nak masuk ke dalam. Kemudian Pak Witan patah balik ke kemah, ambil jamung yang diperbuat daripada buluh. Lepas nyalakan jamung, dia baling ke dalam semak. Tapi tak ada apa-apa yang mereka nampak. Pelik, kenapa anjing-anjing tu menyalak ke arah semak tu? Beberapa minit kemudian, satu persatu anjing-anjing tu mula tenang semula, tak menyalak segalak tadi. Ray rasa lega dan bersuara, "Aku dah cakap, makhluk tu bukan makhluk nyata. Itu jelmaan jin. Dia takkan muncul macam kau cari beruk. Mudah je kau jumpa dalam hutan ni. Besok kita kemas barang dan balik ke bandar. Kalau korang tak nak, aku balik sendiri dengan datuk dan nenek aku. Mereka nak pindah ke rumah kami." Mungkin betul kata Ray, Logi. Itu makhluk halus. Kita kena pulang esok. Tak payah tunggu sampai hari Minggu. Yelah, esok kita pulang. Kemudian Pak Witan berjalan ke dalam semak nak ambil jamung buluh semula. Seekor anjing entah siapa punya tiba-tiba muncul dan berlari ikut Pak Witan dari belakang. Sementara Ray dengan kawan-kawan dia tunggu dekat luar semak sambil hisap rokok. Tiba-tiba anjing tu menyalak perlahan sambil kakinya gali tanah. Ray tengok jam, dah pukul 2:11 pagi. Tiba-tiba Pak Witan panggil mereka bertiga dari dalam semak. "Hei, mari sini. Cuba tengok ni, cepat." Mereka bertiga pun masuk ke dalam semak tu. Dian bersuara, "Tombol apa ni? Macam tombol pintu je. Jom kita sama-sama cuba tarik. Mungkin pintu ni masih boleh dibuka lagi." Kemudian mereka ambil posisi masing-masing dan cuba tarik. Kedengaran macam pintu besi yang dah lama tak dibuka. Mungkin dah berkarat, jadi agak susah nak buka. Akhirnya mereka berjaya juga buka pintu tu. Ternyata ada sebuah ruang bawah tanah yang sangat gelap. Yang terdengar hanyalah bunyi air yang menitik perlahan dari ruang bawah tanah tu. Dekat depan muka pintu ada anak tangga yang melekat di dinding. Kemudian Ray nak ambil beberapa ketul batu lestik dia dari dalam poket. Tak sengaja batu-batu tu jatuh ke dalam ruangan tersebut. Masa batu tu jatuh ke bawah, kedengaran macam batu tu jatuh atas simen. Kemudian Pak Witan nak ajak mereka bertiga turun ke bawah. Mereka bertiga saling berpandangan satu sama lain. Pak Witan bersuara, "Jomlah kita periksa. Jangan-jangan ada emas yang tersimpan dekat bawah sana." Pak Witan terus masuk dan turun ke dalam ruang tu. Dia tersenyum dan tak nampak takut pun. Kemudian mereka bertiga menyusul satu persatu dari belakang. Anjing-anjing ditinggalkan dekat atas. Ruangan pertama yang mereka masuk cukup besar, mungkin seluas kort badminton. Tapi itu bukanlah satu-satunya ruang yang ada dekat bawah sana. Ada lorong panjang yang mengarah ke arah barat. Pak Witan nyalakan jamung buluh semula dan letak dekat tepi-tepi lorong jalan supaya terang. Logi tanya, "Tempat apa ni?" Menurut Pak Witan, tempat ni mungkin ruangan bawah tanah milik penjajah Belanda atau Jepun zaman dulu yang dah lama ditinggalkan. Kemudian Dian bersuara, "Weh, sini. Cuba tengok ni, tulisan apa?" Mereka pun segera ke tempat Dian. Macam tulisan Belanda, mereka tak tahu apa maksudnya. Tertulis juga 1876. Mungkin ruangan ini dibina pada tahun tu. Kemudian mereka terus berjalan dari satu ruang ke ruang yang lain. Ternyata ruangan bawah tanah tu sangat luas. Dah lebih 30 ruang yang mereka jumpa. Tapi jalan masih juga terlihat panjang ke arah barat. Mereka terus berjalan perlahan-lahan. Kemudian Logi berteriak panggil mereka. Mereka pun bergegas ke arah Logi. Bila sampai, Logi bersuara, "Ini bukan tulang-tulang manusia ke?" Memang betul, itu tulang manusia. Tulang-tulang tu berselerak atas lantai dalam ruangan yang tertutup rapat dengan jeriji besi. Hampir kesemua tulang-tulang tu terpisah dari anggota badannya. Mungkin mereka dibunuh dan kemudiannya dibiarkan jasad mereka membusuk dan hancur. Melihat kejadian tu, bulu roma Ray terus meremang. Perasaan takut tiba-tiba datang. Tapi Ray berusaha untuk tetap tenang.
Tak lama kemudian, tiba-tiba mereka terdengar bunyi orang pukul besi dengan pukulan yang cukup kuat. Bunyinya bergema. Mereka semua terus berhenti. Masing-masing cari dari mana datangnya bunyi pukulan tu. Ternyata bunyi pukulan tu datang dari belakang ruangan yang berada di sebelah kiri Pak Witan. Pak Witan suluh ke arah ruangan tersebut, tapi tak nampak apa-apa. Tiba-tiba Pak Witan berjalan ke depan dan belok ke arah kiri. Mereka semua cepat-cepat ikut Pak Witan dari belakang. Ternyata ada jalan kecil yang mengarah ke belakang ruangan tersebut. Dan mengejutkan lagi, jalan tu berhubungkan dengan sebuah lorong yang jauh lebih besar daripada lorong yang mereka lalu tadi. Betul-betul misteri tempat ni. Bunyi tu terdengar semakin dekat dan nyaring. Ray dah bersiap-siap dengan lestik dia, sementara Dian dan Logi bersiap-siap dengan senjata api mereka. Mereka berjalan ikut Pak Witan dari belakang dengan berhati-hati. Kemudian Pak Witan toleh ke belakang nak tengok. Mereka ikut ke tak dari belakang? Nampak macam dia dah mula rasa takut. Dian gerakkan kepala untuk bertanya kepada Pak Witan guna bahasa isyarat. Pak Witan hanya menggeleng. Tak tahu. Bunyi tu dah semakin dekat dan terdengar macam orang memberontak nak robohkan jeruji besi. Ray terus berjalan dengan berhati-hati. Perasaan dia bercampur aduk antara rasa takut dan tertanya-tanya, apa sebenarnya bunyi tu? Jantung berdegup kencang. Ray terus fokus ke depan. Tiba-tiba Pak Witan berhenti melangkah. Perlahan-lahan dia berundur ke belakang. Madian dan Logi pun berhenti melangkah, tunggu Pak Witan sampai dekat mereka. Setelah sampai, Pak Witan buat isyarat dengan tangan, menggambarkan rupa makhluk tu yang sangat buruk dan berambut panjang. Madian dan Logi terkejut dengan penjelasan Pak Witan tu. Kemudian mereka perlahan-lahan undur ke belakang ke tempat Ray. Logi berundur ke belakang sambil mengarahkan senjata ke arah punca bunyi aneh tu datang. Pak Witan beritahu mereka sekali lagi apa yang dia nampak. Dekat sana ada beberapa makhluk yang tengah berdiri sambil pegang jeruji besi penjara dan banyak tumpukan berwarna merah macam darah atas lantai. Kemudian Dian beranikan diri untuk tengok sekali lagi. Logi bersiap sedia dengan senjatanya dari belakang untuk jaga Madian. Ray dan Pak Witan hanya tunggu mereka dekat belakang. Semua cahaya lampu suruh mereka arahkan ke tempat datangnya bunyi aneh tu. Madian terus berjalan perlahan-lahan sambil tangannya bersiap sedia untuk lepaskan tembakan. Tiba-tiba keadaan jadi sunyi sepi. Yang terdengar hanyalah bunyi tisisan air yang jatuh dekat ruangan pertama tadi. Bunyi bising tu dah hilang. Dian terus melangkah dengan begitu perlahan sekali. Beberapa saat kemudian, tiba-tiba Dian toleh ke belakang. Kepalanya bergerak perlahan seakan bertanya kepada Pak Witan, dekat mana? Kemudian Dian panggil mereka semua. Bila mereka sampai, Dian bersuara, aku tak jumpa apa pun dekat dalam sana. Bila dengar Dian cakap macam tu, Logi terus bergerak untuk tengok dengan lebih dekat. Dia berdiri tepat dekat depan jeruji besi tu, macam orang yang tengah cari sesuatu. Mereka semua menuju ke arah Logi. Memang tak ada apa-apa dekat sana. Jadi bunyi apa yang mereka dengar tadi? Namun yang jadi persoalan sekarang, memang betul kata Pak Witan, ada banyak bekas tumpukan darah. Tapi darah atas lantai tak ada macam yang Pak Witan katakan tadi. Yang ada hanyalah bekas tumpukan darah yang telah kering melekat dekat dinding. Darah tu melekat dekat dinding hingga separuh dari dinding dan lantai ruangan tersebut jadi merah kehitam-hitaman. Masa tu juga suasana tiba-tiba berubah dan menakutkan. Ray bersuara, habis bunyi apa yang kita dengar tadi? Mereka tak menjawab. Kelihatan mereka pun tengah fikir hal yang sama. Tiba-tiba Pak Witan tunjuk ke arah dinding belakang ruangan tersebut. Ternyata dekat belakang sana ada sebuah lubang kecil yang setinggi 1 meter, tapi lebarnya kurang dari 1 meter. Mereka tak nampak dengan jelas apa yang ada di sebalik lubang tu, tapi dalam sama-sama mereka nampak lubang tu mengarah turun ke lantai bawah. Kemudian Ray perhati pintu jeruji penjara tu. Mungkin pintu jeruji tu tak terkunci. Dia cuba tarik. Memang betul pintu jeruji besi tu tak berkunci. Logi masuk terus ke dalam ruangan tersebut, sementara yang lain berdiri dekat luar tunggu giliran. Bila semua dah ada dalam ruangan tersebut, benda yang jadi perhatian mereka adalah lubang gelap yang ada dekat dinding belakang penjara besi tu. Mereka semua berdiri tepat
dekat depan lubang tu. Dalam lubang yang gelap tu ada anak tangga yang mengarah turun ke lantai bawah. Tapi Pak Witan nampak macam tak sedap hati. Ray nampak jelas riak wajahnya. Kemudian Pak Witan suruh Ray dan Madian ambil jamun buluh yang dia selitkan pada dinding lorong pertama yang mereka masuk tadi. Tanpa berfikir panjang, mereka berdua ikut arahan Pak Witan. Lepas keluar dari ruangan penjara tu, mereka berdua terus berjalan. Kemudian belok masuk lorong kecil sebelah kiri mereka dan terus berjalan hingga sampai hujung lorong. Lepas tu mereka belok ke arah kanan untuk menuju ke ruangan pertama, tempat mula-mula mereka turun dan masuk tadi. Ray dan Madian terus berjalan untuk ambil 2 jamung buluh yang terselit dekat dinding lorong. Tapi ada yang aneh. Ray bersuara dengan nada berbisik, "Dian, kau rasa ada yang pelik tak?" "Shh, diam Ray. Aku tahu bukan kita je yang berada dalam ni." Kedua-dua jamung buluh tu mereka ambil, tapi api jamung tu dah terpadam. Itu yang membuatkan mereka pelik. Padahal mereka berada di ruang bawah tanah, tak ada angin yang masuk. Jadi siapa yang sengaja padam? Itulah yang bermain di fikiran mereka berdua. Masa mereka mula berjalan untuk ke tempat Pak Witan dan Logi, tiba-tiba mereka terdengar bunyi tapak kaki tengah berlari dekat belakang mereka. Bila mereka berdua toleh, tak ada apa yang mereka nampak. Padahal bunyi itu cukup jelas sekali. Bukan main terkejut Ray dengan Rian. Cepat-cepat mereka melangkah menuju ke ruangan penjara tempat Pak Witan dan Logi berada. Sebelum sampai lorong menuju ke ruangan penjara tu, mereka cuba bertenang dengan berjalan secara santai. Padahal bulu roma masing-masing dah meremang masa tu. Sebelum mereka belok ke arah kiri menuju ke lorong kecil tersebut, tiba-tiba terdengar suara teriakan yang amat kuat disusuli dengan bunyi besi yang dihempas kuat atas besi yang lain. Pam! Tak tunggu lama, mereka berdua terus berteriak panggil Pak Witan dan Logi. Namun tak ada yang menyahut. Ray dan Madian segera berlari ke arah sana nak tengok apa yang terjadi. Sebelum mereka keluar dari lorong kecil untuk belok ke sebelah kanan, tiba-tiba mereka ternampak ada seseorang tengah berlari dari arah depan menuju ke arah mereka. Ray suluh ke arah orang tu. Ternyata itu adalah Pak Witan. Pak Witan berteriak, "Ray, Madian, makhluk tu bawa Logi ke ruangan bawah. Cepat!" Lepas Pak Witan nampak Ray dan Madian semakin dekat, dia pun terus patah balik ke belakang untuk pergi ke ruangan penjara itu semula. Ray dan Madian terus berlari. Bila sampai je dekat ruangan penjara tu, Pak Witan dah tunggu dekat depan lubang gelap dan bersiap-siap untuk masuk. Ray bertanya, "Mana Logi, Pak Wo? Siapa yang bawa dia?" "Makhluk tu bawa Logi ke bawah sana. Makhluk tu besar sangat, Ray. Aku tak pernah nampak sebelum ni. Makhluk tu sangat menakutkan. Tinggi sekitar 2 meter lebih. Matanya merah, berbulu lebat dan bertanduk, Ray. Macam makhluk yang sama Ray jumpa 2 bulan yang lalu." Dian cuba tenangkan Pak Witan. Tiba-tiba mereka terdengar bunyi salakan anjing dari arah ruangan pertama. Bunyi macam anjing Datuk Ray, si hitam. Kemudian Ray berjalan keluar sikit dari ruangan penjara dan berteriak panggil si hitam. Tiba-tiba bunyi salakan anjing tadi terus lenyap. Ray pun diam kejap untuk dengar dengan lebih jelas. Tak lama lepas tu bunyi salakan si hitam kedengaran balik. Kali ni bunyinya dah semakin dekat. Ray panggil sekali lagi. Si hitam muncul dan berlari ke arah Ray. Kemudian Pak Witan bersuara, "Jom kita masuk sekarang. Logi dalam bahaya. Cepat!" Pak Witan masuk ke dalam lubang tu diikuti Ray dan Madian dari belakang. Mereka bertiga turun ke ruangan bawah. Pak Witan dekat depan. Tangan kiri dia pegang jamun buluh, sementara tangan kanan pegang golok. Madian dekat belakang Pak Witan sambil arahkan senjata ke arah depan untuk jaga keselamatan Pak Witan dari belakang. Mereka bertiga toleh kiri, toleh kanan untuk cari jalan yang nak dituju. Ternyata tempat tu bukan ruangan, tapi adalah sebuah lorong panjang yang lebarnya sekitar 4 meter. Dan pada saat tu pula, secara tak sengaja Ray tersuluh ke arah lantai sebelah kiri. Ray terkejut sebab dia nampak si hitam tengah perhatikan sesuatu atas lantai. Atas lantai tu ada selaras senapang. Ray bersuara, "Weh, tengok tu. Tu senapang Logi kan?" Pak Witan dan Madian terus menoleh. Ray terus ambil senapang atas lantai tu. Bila dia periksa, ada darah dekat senapang tu. Kemudian Ray periksa kawasan sekeliling dan mereka jumpa bekas titisan darah atas lantai. Ray bersuara, "Apa pun yang terjadi, kita kena bawa Logi keluar dari sini dengan selamat." Mereka semua setuju. Kemudian Ray bertanya pada Madian cara nak gunakan senapang tersebut. Namun setelah diajar, Ray serahkan senapang tu pada Pak Witan sebab
Pak Witan pernah guna senapang sebelum ni setiap kali dia pergi memburu. Setelah bersiap-siap, mereka mula berjalan menyusuri lorong gelap tersebut dengan lampu suluh. Pak Witan guna jamun buluh dia. Bekas titisan darah masih terlihat atas lantai. Dinding ruangan tersebut dah berlumut, warnanya hitam dan kehijau-hijauan. Mereka terus berjalan dan berjalan. Akhirnya mereka kehilangan jejak darah yang mereka ikut tadi. Lantai lorong sedikit berlumpur dan berair. Ray bertanya pada Pak Witan dan Madian, kemana jejaknya pergi? Mereka hanya gelengkan kepala. Pak Witan bagi isyarat untuk terus berjalan ke depan. Mungkin jejaknya ada dekat depan sana. Tak lama kemudian, mereka jumpa sebuah tanda yang sedikit aneh. Ada beberapa bekas tapak kaki yang masih baru. Bekas tapak kaki tu besar sekali, ukuran 3 kali ganda ukuran tapak kaki manusia biasa. Ray mula terasa takut. Tapi bekas tapak kaki tu mengarah ke belakang mereka, tempat mula-mula mereka masuk tadi. Bermakna mereka berada di jalan yang salah. Tapi yang paling aneh sekali, semua bekas titisan darah mengarah ke arah depan, bukan ke arah belakang. Itu yang memeningkan kepala mereka. Setelah lama berfikir, akhirnya Pak Witan suruh mereka berdua terus jalan ke depan dan ikut jejak anjing Datuk Ray yang dah berada sekitar 4 meter ke depan mereka. Melihat mereka berdua masih kebingungan, Pak Witan menatap mereka satu persatu. Kemudian mula bercerita. Kata Pak Witan, makhluk tu adalah makhluk yang selalu diceritakan oleh masyarakat setempat, baik di masa sekarang maupun di masa dulu. Itulah Tiha yang selalu orang tua dulu ceritakan. Makhluk tu ada kaki yang sama macam kaki manusia, tapi perbezaannya ialah kaki makhluk tu berbulu lebat dan terbalik. Bermakna tumitnya di bahagian depan dan jari kakinya dekat bahagian belakang. Kalau kita berjalan ikut arah jejak tapak kakinya, kita akan tersesat. Jadi kita kena berjalan ikut jejak tumit dia. Setelah dengar penjelasan dari Pak Witan, baru dia teringat cerita datuk dan nenek dia. Kemudian Pak Witan berjalan dulu dekat depan. Mereka berdua ikut dari belakang. Si hitam pula dah jauh ke depan, sekitar 20 meter depan mereka. Suasana dekat ruang lorong bawah tanah tu terasa semakin mengerikan. Tak dengar bunyi apa pun selain bunyi tapak kaki mereka yang tengah berjalan. Tak ada angin yang bertiup. Yang ada hanyalah kesunyian yang amat mencekam. Beberapa saat kemudian, dari arah depan, tiba-tiba anjing Datuk Ray menyalak ke arah mereka seakan-akan nak bagi tahu sesuatu. Mereka pun bergegas pergi ke sana. Memang betul, mereka jumpa lampu suluh rogi dalam genangan air separas buku lali. Dan sekitar 5 meter depan mereka ada 2 jalan. Satu jalan ke arah depan, satu lagi ada belokan menuju ke arah kanan. Mereka saling berpandangan. Dia tanya-tanya arah mana mereka kena ikut, sebab kedua-dua jalan tu sama-sama terlihat sedikit mendaki. Dan lebih parahnya lagi, mereka kehilangan bekas tapak kaki makhluk tersebut. Pada saat ni, mereka hanya bergantung pada si hitam. Ternyata anjing tu pilih untuk terus ke depan. Mereka pun terus berjalan di belakang si hitam. Setelah lebih kurang 15 meter berjalan, tiba-tiba si hitam patah balik ke belakang. Mereka semua terdiam dan perhatikan ke mana arah anjing tu pergi. Ternyata anjing tu belok ke arah jalan sebelah kanan tadi, yang dah berubah posisi sebelah kiri. Mereka bergegas ikut dari belakang. Si hitam terus jalan ke depan. Jalan tu sikit demi sikit mendaki naik ke atas. Kali ni mereka jumpa banyak tulang-tulang atas tanah yang berdebu. Dekat bahagian dinding lorong pula ada banyak sarang laba-laba. Dinding-dinding tu terlihat sangat lembap. Tiba-tiba dari arah depan, Madian panggil mereka. "Hei, tengok, bawa jamu ke sini, Ray." Ray terus bawa jamu bagi pada Madian. Dian bersuara, "Kau nampak lubang kecil yang ada dekat sana, Ray?" "Dekat mana?" "Tu, tepat di bahagian tengah tebing tu." Ray masih tak jumpa lubang kecil tu. Kemudian Dian halang cahaya jamu dengan tangan. Keadaan jadi gelap sikit dan ternampak ada lubang dekat tebing tu bercahaya. Cukup terang kalau dilihat dari dalam gelap. Lubang tu berada sekitar 30 meter depan mereka. Tingginya sekitar 3 meter dari tanah. Mereka semua terus bergegas untuk tengok lubang tu dari jarak dekat. Tapi bila datang lebih dekat lagi, lubang tu dah tak nampak macam lubang. Nampak macam satu benda yang memantulkan cahaya. Warnanya kekuningan. Ray terus suruh Dian membongkok. Kemudian dia naik atas belakang Dian untuk tengok benda tu dengan lebih jelas lagi. Ray terkejut. Ternyata benda tu adalah emas yang melekat dekat dinding. Ray terus berteriak,
Emas! Ini emas! Madian terkejut sampai dia bergerak dan Ray pun terjatuh. Tapi nasib baik tak ada apa-apa. Madian terus bersuara, kau tak bohong kan Ray? Betul ke tu emas? Ya, itu emas Dian. Dari warnanya aku dah tahu benda tu emas. Madian dan Ray berteriak kegembiraan. Tiba-tiba Pak Witan bersuara, emas tak ada maknanya kalau dibandingkan dengan harga seorang kawan. Mereka berdua terus terdiam dan ingat balik tujuan mereka berjalan sejauh ni adalah untuk selamatkan kawan mereka, iaitu Logi. Mereka pun lanjut ke perjalanan ke arah depan. Selang beberapa minit kemudian, tiba-tiba suasana berubah jadi cemas. Tiba-tiba si hitam berlari ke depan sambil menyalak dengan kuat. Ray terkejut. Pak Witan terus berlari ikut si hitam dari belakang. Kemudian Ray dan Madian bergegas menyusul dari belakang Pak Witan sambil bawa jamung buluh. Dekat ujung sana, tiba-tiba terdengar suara jeritan. Suara tu terdengar macam tahan sakit. Tapi tak lama kemudian suara tu tak kedengaran lagi. Si hitam terus menyalak dan berlari ke arah sana. Ray bersuara, itu suara Logi! Dan cepat! Logi! Suara jeritan Ray bergema hingga ke hujung lorong. Mereka semua terus berlari ke arah depan menuju ke tempat suara itu datang. Okey, sampai sini video untuk hari ni. Kalau anda ada cerita seram yang nak dikongsikan, sila emailkan ke alamat email di bawah. Jangan lupa like, komen dan share video ni. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Saya Syarul. Assalamualaikum. Adios. Anehnya, anjing-anjing tu hanya menyalak dari luar. Pak Witan nyalakan jamu muluh semua. Saya tuan. Pak Witan nyalakan jamung muluh. Saya tuan. Pak Witan nyalakan jamung buluh. Aduh, mereka pun segera ke tempat Dian. Macam tulisan Belanda. Mereka tak tahu apa maksudnya. Terus tulis, tolong Logi cepat! Makhluk tu bawa Logi ke ruang. macam makhluk yang sama Ray jumpa 2 bulan lalu. Dian halang cahaya jamung dengan tangan. Keadaan jadi gedap.